Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share berita-berita yang panas hanya di channel 1MDB. Dakwa Najib tak dedahkan semua aset berhubung perintah larang lupus harta. Kuala Lumpur, Pengerusi 1 Malaysian Development Berhad 1MDB, Datuk Johan Mahmud mendakwa bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak hanya mendedahkan sebahagian asetnya berhubung perintah injaksi Mareva larangan melupuskan harta yang dikeluarkan Mahkamah Tinggi pada Februari tahun lalu. Menerusi avidavit tambahan dalam kes saman yang dikemukakan 1MDB dan anak syarikatnya tanpa Najib dan tujuh yang lain, Johan mendakwa Najib hanya mendedahkan asetnya dari tahun 2011 hingga tahun 2020 dan tidak ada maklumat yang dibuat mengenai asetnya dari tahun 2021 sehingga 14 Mac 2023. Johan berkata berdasarkan avidavit Najib berhubung pendedahan asetnya, beliau Johan percaya Najib hanya membuat pendedahan separa dan tidak mematuhi perintah Mareva dan perintah ad interim sementara. Katanya Najib tidak mendedahkan aset yang dipegang dalam akaun banknya, tidak mendedahkan aset terkininya dan aset yang didedahkan adalah berkaitan tempoh tahun 2011 hingga 2020. Tiada pendedahan berkenaan aset pada 2021 sehingga 14 Mac 2023. Najib tidak mendedahkan sebarang aset di luar bidang kuasa dan mengikut laporan berita bertarikh 5 Ogos 2021, wang tunai sebanyak RM114 juta ringgit dilepaskan kepadanya berikutan penolakan saman berhubung pelucutan hak harta. Melalui kejadian yang berikut, pelantif mendapati bahawa Najib mengekalkan akaun bank dengan Affin Bank Berhad yang tidak didedahkan dalam avidavit